Adakah anda percaya, di sebuah pangsa puri biasa, ternyata menyembunyikan sembilan kepala manusia? Peti sejuk penuh dengan bahagian-bahagian mayat. Pembunuh berkata dengan tenang, saya tahu di mana dia menunjuk ke peti di bawah kakinya. Ini bukan filem. Ini adalah kes sebenar yang mengerikan di Jepun pada tahun 2017. Hari ini kita akan mendedahkan kebenaran kes ini. 24 Oktober tahun 2017, Bandar Hachioji Tokyo. Seorang lelaki bernama Tamura sangat gelisah. Adik perempuannya, Aiko Tamura hilang. Aiko yang berusia 23 tahun menghidap kemurungan, pernah menyatakan fikiran untuk membunuh diri di Twitter. Tamura sentiasa memantau aktiviti adiknya setiap hari, tetapi semalam, adiknya tiba-tiba tidak dapat dihubungi. Dia panik. Tamura melaporkan kepada polis untuk meminta bantuan. Tetapi polis tidak menganggapnya serius. Lagipun Aiko sudah dewasa. Kehilangan hubungan selama sehari seolah-olah bukan masalah besar. Mereka berkata dengan acuh tak acuh. Tunggu dulu. Mungkin dia hanya keluar untuk bersantai. Tetapi Tamura tidak boleh berdiam diri. Dia log masuk ke akaun Twitter adiknya dan memeriksa mesej peribadinya apabila melihat membuatkan dia seram sejuk iko pada 23 Oktober berbual dengan seseorang bernama Shujoshi dia berkata saya masih ragu-ragu masih sempatkah untuk membuat keputusan sekarang pihak lain menjawab kita bertemu di stesen Hachioji nama Shujoshi kedengaran menyeramkan Semakin Tamura memikirkan, semakin terasa tidak kena. Chujoshi ini, adakah dia seseorang yang sengaja memikat orang untuk membunuh diri? Dia segera menghubungi polis dan memberikan petunjuk ini. Polis memeriksa rakaman CCTV di stesen. Sememangnya ditemui, seorang lelaki bersama Aiko menuju wilayah Kanagawa. Tetapi siapa lelaki itu? Tidak dapat dikenal pasti dengan segera. Tamura tidak berputus asa. Dia menggunakan akaun adiknya untuk menyiarkan, mendedahkan identitinya, merayu kepada sesiapa yang mengenali Shujoshi untuk memberikan maklumat. Segera, seseorang bernama Yumi menghubunginya. Yumi berkata, dia juga pernah ingin membunuh diri dan menyiarkan kenyataan negatif di internet. Shujoshi juga pernah menghantar mesej peribadi kepadanya. Mengatakan boleh membantu Tetapi Yumi akhirnya menolak Yumi merasakan Shu Joshi ini berbahaya Tamura mendapat idea Meminta bantuan Yumi Bolehkah kamu mengajak Shu Joshi untuk bertemu? Yumi segera bersetuju 30 Oktober Yumi dan Shu Joshi membuat janji Di sebuah taman di Kanagawa Tetapi Yumi tidak muncul Shu Joshi datang seperti yang dijanjikan Menunggu di taman untuk masa yang lama, tiada siapa yang muncul. Dia pulang dengan kecewa, sementara polis sudah memerhatikan, mengikuti jejaknya dan menemui alamatnya. Lelaki ini bernama Takahiro Shiraishi, lelaki biasa berusia 27 tahun. 30 Oktober, polis mengetuk pintu rumah Shiraishi. Yang membuka pintu adalah seorang pemuda kurus Polis bertanya, "Adakah kamu kenal Aiko Tamura? Dia sudah hilang beberapa hari. Adakah kamu tahu di mana dia?" Shiraiishi tanpa ekspresi berkata dengan tenang, "Saya tahu." Dia menunduk, menunjuk ke peti sejuk di bawah kakinya. Berkata, "Dia di sini." Polis terkejut, mengira dia salah dengar. Mereka membuka peti sejuk. Bau busuk menyelinap ke hidung. Peti itu penuh dengan pasir kucing. Di bawahnya terdapat dua kepala manusia. Polis terkejut, segera memanggil bantuan. Mereka menggeledah seluruh bilik. Bilik kecil seluas 13 meter persegi, penuh dengan kotak penyimpanan dan peti sejuk. Apabila dibuka, di dalamnya penuh dengan sisa-sisa tubuh manusia. Di dalam peti sejuk terdapat lengan dan kaki jumlah lebih daripada 240 keping sembilan kepala manusia termasuk di dalamnya tetapi yang lebih menakutkan kepingan-kepingan ini tidak dapat membentuk sembilan tubuh lengkap Shiraisi berkata dengan tenang baki saya buang seperti sampah polis sukar percaya lelaki yang tidak menonjol ini rupanya adalah pembunuh berantai dan hanya dalam 2 bulan dia membunuh sembilan orang. Rumah Shira Ishii seperti rumah sembelih. Tiada televisyen, tiada sofa, malah tiada meja. Di sisi dinding penuh dengan kotak, pisau, gergaji, tali, pelbagai alat jenayah lengkap tersedia. Polis juga mendapati, terdapat satu kotak yang kosong. Apa maksudnya ini? Jika kali ini dia tidak ditangkap, dia akan terus membunuh. Polis pernah mengesyaki adakah Shiraishi mempunyai gangguan mental, tetapi hasil pemeriksaan menunjukkan, dia sepenuhnya normal. Tetapi Shiraishi berkata, saya melakukan ini kerana saya tidak boleh hidup lagi. Takahiro Shiraishi dilahirkan pada tahun 1988. Hidupnya penuh dengan kegagalan. Pada tahun 2013, dia bekerja sebagai host di Kabukiko untuk menjana wang, dia mula menjual diri kepada lelaki. Walaupun pendapatannya bagus, tetapi gaya hidup ini membuatnya hancur. Sehingga tahun 2016, wangnya habis. Dia tidak mahu menjual diri lagi. Beralih menjadi bapa ayam. Memperkenalkan wanita untuk melayan pelanggan. Hasilnya pada Mei 2017, ditangkap kerana memudahkan pelacuran dihukum 1 tahun 2 bulan dengan tempoh percubaan 3 tahun hukuman ini benar-benar memusnahkannya dia merasa hidupnya tiada harapan Shiraiishi berkata kepada bapanya hidup tidak bermakna dia mula di internet mencari orang yang ingin membunuh diri pada Ogos 2017 dia menyewa bilik seluas 13 meter persegi ini Bersama mangsa pertama Mizuki Miura. Miura berusia 21 tahun. Latar belakang keluarga baik, murah hati. Dia pernah memberikan ratusan ribu yen kepada Shiraishi dan membantu dia menyewa bilik ini. 19 Ogos, selepas bilik disewa, Shiraishi mula merancang. Dia mencari di internet cara memotong-motong mayat, cara menyembunyikan bau mayat. 22 Ogos, dia berpindah ke rumah baru. Esoknya, Miura datang. Shiraishi memberikan segelas minuman kepadanya yang dicampur dengan ubat tidur. Selepas Miura pingsan, Shiraishi mencekiknya, memotong kepalanya, memasukkannya ke dalam peti sejuk, menutupnya dengan pasir kucing untuk menyamarkan bau. Tetapi tindakan berikutnya membuatkan seram sejuk dia tidak terus memotong-motong mayat, sebaliknya memeluk mayat itu dan tidur semalaman. Shiraiishi kemudian berkata, dia sudah lama tidak rapat dengan sesiapa. Ingin merasakan perasaan itu lagi. Sejak saat itu, motivasinya berubah dari sekadar ingin membunuh diri, berubah menjadi memenuhi nafsu. 28 Ogos, dia menjemput mangsa kedua. Koyo Ishihara 15 tahun dengan cara yang sama, membuat pingsan, mencekik, merogol, memotong-motong mayat. 31 Ogos, teman lelaki Miure Shogo Nishinaka datang mencari. Nishinaka tahu teman wanitanya pernah bertemu Shiraishi. Dia bertanya, di mana teman wanita saya? Shiraishi berbohong. Dia ada di sini. Sedang tidak baik-baik saja. Saya sedang memujuknya. Jika kamu bimbang, datanglah. Nishinaka percaya menjadi mangsa lelaki tunggal. Shiraishi semakin berani. 15 September, dia mendaftarkan akaun Shujoshi khusus mencari wanita yang ingin membunuh diri. Segera, dia menghubungi tiga wanita. Hinako Koshiki 19 tahun, Kazumi Suzuta 17 tahun. Hitomi Fujima, 26 tahun. Shiraishi menjemput mereka bersama-sama. Dia berkata, saya sendiri juga tidak boleh hidup lagi. Ingin mencari teman untuk pergi bersama. Ketiga-tiganya percaya, menginap semalaman di rumah Shiraishi. Esoknya, Shiraishi mengeluarkan minuman yang dicampur ubat. Menyuruh ketiga-tiganya meminumnya. Selepas ketiga-tiganya pingsan membunuh mereka, merogol, memotong-motong mayat. Tiga mangsa yang lain, Kai Koboshita 17 tahun, Yoshimi Maruyama 21 tahun, Aiko Tamura 23 tahun, juga dibunuh pada Oktober. Shiraishi mengaku, dia mengambil wang mangsa, juga mengaku merogol dan membunuh. Tetapi di mahkamah, dia malah mengubah pengakuannya. Dia berkata, semua mangsa ingin membunuh diri. Saya hanya membantu mereka dengan cara gantung diri yang mereka inginkan. Menurut Undang-Undang Jepun, jika itu pembunuhan atas permintaan, maksimum dihukum tujuh tahun, sembilan orang digabungkan, mungkin hanya sepuluh setengah tahun, dan mayat mangsa rosak teruk, punca kematian sukar ditentukan. Semua bergantung pada pengakuan Shiraishi jika dia bertegas mangsa gantung diri sendiri dia hanya memotong-motong mayat selepas itu kes ini mungkin lebih sukar dihakimi nasib baik polis mendapati dalam rekod perbincangan oktober menemui bukti utama pada mulanya shirashi hanya menjemput orang-orang yang negatif kemudian membincangkan butiran apabila bertemu tetapi pada oktober sikapnya berubah terdapat satu mangsa mengatakan tidak mahu mati lagi dia mahu bertahan tidak mahu membuat keluarga sedih tetapi Shiraisi tetap meminta bertemu berbohong saya hanya menyukaimu ingin bertemu denganmu ini benar-benar mendedahkan motifnya 15 Disember tahun 2020 Shiraishi dihukum atas pembunuhan dan rompakan dihukum mati dia tidak memfailkan rayuan. Januari tahun 2021, hukuman mati disahkan. Kini dia masih menunggu pelaksanaan. Hukuman mati di Jepun adalah gantung. Ini selari dengan nama Shujoshi miliknya serta kaedah jenayahnya, membentuk korespondensi yang menyeramkan. Tetapi pelaksanaan hukuman mati di Jepun sangat perlahan. Bila dia akan dihukum? Tiada siapa yang tahu Kes ini membuatkan seram sejuk. Sembilan nyawa yang hidup hilang dalam dua bulan. Kesejukan Shiraiishi membuat marah, tetapi yang lebih menyakitkan adalah mangsa-mangsa itu. Kebanyakan mereka diselubungi kemurungan dan putus asa, sehingga jatuh ke dalam perangkap Shiraiishi. Ini membuat saya ingin berkata hidup memang sangat sukar. Kita semua akan mengalami masa sukar, tetapi percayalah, kamu tidak bersendirian. Tenaga negatif itu seperti bulatan, jika tidak boleh keluar, tidak mengapa. Cuba berdamai dengan diri sendiri. Terima ketidaksempurnaanmu. Tiada siapa yang menetapkan kamu mesti hidup sangat berjaya. Kamu boleh memilih untuk berdiam diri. Boleh memilih untuk berehat. Paling teruk hanya begini. Mengapa tidak tunggu lagi? Matahari sentiasa akan kembali. Semoga kamu boleh tersenyum dengan ikhlas, menangis sepuasnya. Kamu sentiasa menjadi diri kamu yang terbaik. Jangan lupa melanggan. Jumpa lagi di episod seterusnya.